juga kepada Provinsi Negeri Perak Sarana Bumi, tetamu khas kita Menteri Besar Negeri Selangor Dato' Sri Asmin Ali, Pengerusi PKR Dr. Wajah Muhammad Dr. Norman Huti, juga kepada Pengerusi Parti Amanah Negeri Perak Saudara Asmuni, Menteri Besar Perak Dato' Sri Nizam, juga kepada penasihat DAP Negeri Perak Sarangin Kuhan, Saudara Siva, semua adun-adun yang bersama dengan kita pada pagi ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, selamat pagi dan salam bersih kepada semua. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada Seronok dan juga Saudara Liao kerana telah berjaya menganjurkan rumah terbuka ini, dan terima kasih kepada semua dapat untuk sama-sama menyambut Tahun Baru Cina, Tahun Ayam, untuk harapan baru kepada negara Malaysia. Kami cerai dan tadi tombol tanya Jauh sang hao. Soal sien, yau jun tanya sinian kuai le, wan si rui. Siwa, jinian tanya sing tali. 更重要的是，马来西亚能够有一个良好的希望，这个才能够让我们过一个好的年，年年好年，天天好天，要改变才行啊！Tuan-tuan dan puan, kita tahu tahun ini adalah tahun transformasi. Dan tahun ini kita jangka PRU14 akan berlangsung. Kita tahu bahawa sekarang bukan macam PRU13. Ada banyak perubahan berlaku, bukan sahaja dalam UMNO dan Barisan Nasional, tetapi juga dalam pakatan. Dalam PRU13 itu Pakatan Rakyat, sekarang adalah Pakatan Harapan. Ini semua kerana skandal 1MDB. Skandal 1MDB ini telah menyebabkan banyak perubahan. Kerana skandal 1MDB, Tan Sri Muhyiddin dipecat sebagai Timbalan Perdana Menteri, Dato' Shafiq Abdal dipecat sebagai Menteri. Ini adalah satu tamparan kuat kepada Malaysia Nasional. Tapi dalam pakatan pun ada perubahan. Kerana skandal 1MDB, ada parti yang tak mau kritik, ada parti yang tak mau memperjuangkan bahawa mereka yang terlibat dalam 1MDB ini dibawa kepada muka pengadilan. Inilah yang menyebabkan kita lihat perubahan yang berlaku juga di pakatan. Dan digunakan pula isu-isu lain, isu agama, isu lain untuk tutup pendirian tentang skandal 1MDB. Saya nak tanya orang sini, saya nak tanya orang negeri, adakah anda menyokong 1MDB? Sokong tak? Setujukah kalau kita nak pastikan 1MDB kita mesti selesaikan skandal 1MDB? Setuju tak? Ini adalah permintaan saya. Kerana kita tahu skandal 1MDB buat kita punya ekonomi rosak. Tengok kita punya nilai mata wang ini jatuh begitu terus kan. United States America, $1, $4.5, Singapore dollar, $3.10. Amerika Syarikat tak boleh pergi, Singapore tak boleh pergi, mahal sangat. Mana boleh pergi? Thailand boleh pergi tak? Thailand pun tak mau pergi review. Dulu boleh tukar 10 baht, sekarang tinggal 7.8. Nasib baik boleh tukar lagi. Tak lama dia pun tak mau terima. Mengapa boleh turun teruk macam
company 1MDB. Dan apa yang kerajaan Malaysia buat tentang mereka yang bertanggungjawab atas 1MDB? Amerika Syarikat ambil tindakan, Singapura ambil tindakan, tutup bank. Tapi kerajaan Malaysia tak buat apa-apa. Jolo masih di luar negara. Kita minta kerajaan Malaysia bawa balik Jolo. Macam mana boleh paksa dia balik? Senang saja, batalkan pasport Jolo. You tengok dia balik tak balik. Itu sebab sekali lagi kita mendesak Perdana Menteri Malaysia batalkan pasport Jolo. Minta dia balik ke Malaysia. Jawab 100% apa skandal 1MDB. Setujulah. Setujulah. Tapi bila kita sebut macam ini, pemimpin DAP saudara Malaysia telah menawarkan kepada semua parti, kalau nak betul-betul lawan 1MDB, marilah kita bersama. Apakah pekerjaan kita tertepikan? Kita bersatu untuk lawan 1MDB, selamatkan Malaysia dari merosot. Setuju tak tuan-tuan puan-puan? Tuan Dr. Mahathir pun setuju. Ada orang tanya, macam mana you boleh bersama dengan Tun Dr. M? Tun Dr. M tahan dunia ayah bertalilau. You boleh bersama dengan Tun Dr. M satu kali 69, satu kali lagi 87. Dua kali you tahan dunia ayah. You boleh bersama dengan Tun Dr. M yang gila. Saya jawab, bukan saya saya dua kali. Tetapi kita kena ingat, ini bukan kita nak balas dendam secara primari. Ini adalah untuk negara kita. Ini adalah untuk 30 juta rakyat Malaysia. Ini adalah untuk masa depan anak-anak kita. Kita susah tak penting, yang penting masa depan rakyat. Dan kenapa kita boleh bersama dengan Tun Dr. M? Tun Dr. M, ya, kita ada banyak perkara kita tak bersetuju. Dia pun tahu. Tapi Tun Dr. M ada cakap sesuatu yang kita teringat. Apa yang you ingat dia buat salah? Apa yang you rasa Tun Dr. M buat tak betul? You boleh tak bersetuju dengan dia? Tapi satu perkara kita kena terima. Tun Dr. M cakap, semasa saya jadi Perdana Menteri, saya tak ada 2.6 bilion dalam akaun bank pribadi saya. Kalau ada, sudah lama dia kena charge. Betul tak? Sampai bank negara punya skandal, forex skandal tahun 90-an, dia pun nak ungkit dan korek balik. Siapa takut dia korek? Korek lah. Kerana kita tahu siapa yang jadi foreign exchange trader untuk bank negara. Siapa yang jadi pengurus menjual mata wang ringgit bank negara. Siapa itu? Siapa itu yang buat perdagangan? Bukan Tun Dr. Mahathir. Yang buat perdagangan ialah bekas Menteri Kewangan, sekarang masih dalam kerajaan PM, Tan Sri Noor Mohamad Yaakob. Tanyalah dia, mengapa tanya orang lain? Siapa? Siapa sampai umur cacing? Kita tak takut. Kita nak tahu siapa yang jadi orang bersalah sebenarnya. Tan Sri Noor akan tahu. So itulah sebabnya kita kerjasama untuk selamatkan Malaysia daripada rasuah. Tun Dr. M 91 tahun masih lawan lagi. Kalau dia boleh lawan, saya rasa
rakyat Malaysia yang lebih muda pun boleh sama-sama lawan. Lawan BN, lawan Najib, lawan Najwa. Boleh tak? Itulah perbezaan. Kita tak mahu jadi parti tertentu. Dulu kita punya kawan, sekarang sudah jadi lawan. Dia cakap apa? Oh, one enemy, tak mahu kerjasama. Mengapa? Kerana dia cakap parti DAP sekarang anti-Islam. Kita anti-Islam. Diana Sofia ada sini. Kita ada dua ahli parlimen beragama Islam dalam DAP. Kita anti-Islam. Di Pulau Pinang, kita naikkan peruntukan untuk hak orang Islam 100% berbanding dengan Pakistan Nasional. Kita anti-Islam. Dan lagi, kita nak tanya, DAP terbuka untuk semua parti, semua rakyat Melayu, Cina, Iban, Kadazan, India, semua rakyat kita terbuka untuk semua. Kita ada wakil rakyat daripada semua bangsa, bukan macam parti itu hanya untuk satu agama, hanya untuk satu kaum. Mana ada sifat kemalaysiaan yang jadi parti untuk rakyat Malaysia adalah tidak lain tidak bukan DAP dan Pakatan Harapan. Saya harap orang yang sekarang nak gunakan isu agama, oh, hanya untuk satu agama, satu kaum, tolonglah lihat negara punya rasuah sekarang sudah serius. Mengapa tak mau selamatkan negeri bertentu ada rasuah juga. Kita tahu banjir berlaku, banjir teruk berlaku kebelakangan ini kerana negeri telah tarah dan terbang 100,000 hektar hutan. Mengapa tak jawab? Mengapa tak jawab yang parti warnanya hijau tak hijau? Mengapa tarah hutan 100,000 hektar menyebabkan banjir sudah jadi lagi itu? Adakah uruskan ekonomi dengan baik? Mampukah bayar kaki tangan kerajaan atau betulkah tak ada wang untuk bayar kaki tangan kerajaan sehingga kena pinjam daripada kerajaan persekutuan? Ini adalah negeri gagal, negeri yang sudah bangkrut. Itu sebab pemimpinnya bangkrut. Kita jangan terang-terang, bolehkah bandingkan negeri Selangor di bawah kepimpinan cemerlang Dato' Sri Azrin Ali? Tengok, boleh bagi kesihatan, rawatan kesihatan percuma kepada rakyat. Sikap ambil peduli, sikap ambil peduli kerana pengurusan kewangan yang baik, rakyat boleh dapat manfaat. Berikan satu tepukan kepada Dato' Sri Azrin Ali dan kejayaan ini sangat. Kita kena ingat apa yang kita berjaya buat dekat negeri Pulau Pinang. Seperti yang saya sebut tadi, tambah peruntukan 100% untuk haruan Islam berbanding dengan kerajaan dia. Kita semua buat usaha ini, kita boleh buat rancangan rakyat ini kerana kita ada untung dan ketahuan. Yuk kaya Dato' Sri Azrin Ali, dia punya result sudah naik sampai berapa? 3 bilion. Ha? 3.6. Wah, lagi lebih. 3.6 bilion. Di Pulau Pinang kita naik tak banyak lah, daripada 800 lebih kepada 1.6 bilion. Lebih kecil, kita naik 100% saja. Dia berulang bila, tapi dia ada uang ini, dia tak telak, dia tak makan, dia keluarkan untuk rakyat, kongsi sama rakyat. Inilah rakyat yang kita mahu untuk
itu perlu Malaysia. Tuan-tuan, kena-kena-kena. Kita boleh buat semua ini baik di Selangor maupun di Negeri Pulau Pinang. Negeri Pulau Pinang kita bagi kepada pemandu taksi kata tahun 600. Sudah bagi sejak 2013. Pemandu taksi itu tahu semua dulu 100% UMNO punya kepala. Betul tak? Betul tak? Kawan-kawan dari mana bersatu pun tahu. Sebelum ini 100% UMNO punya kepala. Sekarang hari ini kerana kita bagi dia 600 ini tiap-tiap tahun. Kerajaan Malaysia tak jalan semua pemandu taksi, kenaikan lagi GST. Dia cakap ini dia kerajaan tak boleh pakai. Ah, minta maaf. Jangan cakap ada bagi, ada bagi. Bagi dia apa? 4 roda. Tapi dia 3 roda boleh tahan 5 tahun ya. 5 tahun bagi 4 roda. Kerajaan Pulau Pinang 600 ini tak ada tahu. Kali ini persatuan pemandu taksi buat pengumuman. Mereka secara terang-terang cakap sokong kerajaan negeri Pakatan. Mau Pakatan ganti dia masuk Putrajaya. Perintah negara persatuan pemandu taksi buat pengumuman secara terbuka di Pulau Pinang. Inilah perubahan yang kita mau lihat. Dan semua ini tuan-tuan dan puan, kita berjaya lakukan. Kita berjaya buat untuk menempatkan rakyat. Sungguh pun Pulau Pinang dan Selangor tak ada GST. Tak ada GST, kita masih boleh tolong sama rakyat. Tak ada GST, kita masih boleh bantu sama rakyat. Tak ada GST, kita boleh bagi wang sama rakyat. Itu sebab saya cakap, kalau kita boleh perintah Putrajaya, kita akan hapuskan GST. Dan kita yakin, semua pun tak ada GST, kita masih boleh bayar BRIM. Kita masih boleh bayar BRIM tanpa GST. Tuan-tuan pemakan tanya macam mana, boleh tak? Ya, Selangor boleh buat, Pulau Pinang boleh buat. Tanpa GST kita masih boleh bayar wang bantu sama rakyat. Mengapa di seluruh Malaysia tak ada boleh? Boleh. Macam mana boleh? Senang saja. Jangan makan wang, pasti boleh juga. Tahu tak? Tan Sri Amrin Wong ada buat kenyataan baru-baru ini. 30% daripada projek kerajaan pusat habis. Rasuah pengiriman dan sebagainya. 30% ini berapa satu tahun? 27 bilion ringgit. Kalau kita boleh selamatkan 27 bilion ringgit, kita boleh buat banyak untuk bantu rakyat dan tak susahkan sama rakyat. Itulah sebabnya kita harap, bawalah perubahan. Ubahlah dalam PR14. Sebagai Perdana Menteri Malaysia.各位亲爱的同胞，我再一次感谢大家，在第十三届大选支持行动党火箭候选人，我们的霍州让我们的活动获胜。我再一次感谢大家，希望大家能够继续支持火箭带来改变，好不好？国政是在扶摇直进。我们讲拨款，我们的华想，刚才我觉得感动。虽然行动党火箭没有什么钱，但是还是准备拿钱来资助我们的华想。为什么？因为州政府没有做本分，联邦政府更不会讲。哎呀，他们钱大了就钱没有大。你记得那个教育部长还讲
看冰城，我们中政府没有拿 ESP，
希望大家今天会做一个兄啊，做一个翁啊。